Hello, hello. Kita biar kalau si pergi, jalan ni pergi deh. Aku lu kecik ku, kalut lah deh. Aku aci ku apa lah mah? Dia akan nata cioni paham ya. Dia kira baru le, awe kupu bawa ni biji ya, ni biji ada duit aja. Patuh ni terlalu alor dah. Awe kan nala tak jauh ni dengan nak kalau le full plan ni pun ni om ni lah lah nak hati dah. Awe kan nak itu belum ni dia awe lekuat lekuat ada kuat ada kan nak ada awe full plan kan nak tak jauh le awe kuatir tak jauh kar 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 tak duduk ayah kar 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 awe kuat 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 ada lo de dah hok rau dia pernah ni macam macam le cale le sini aja bana, mula fuh rau dia ada lot le kub lau lakuan de lot le lau dah awak kokokokok ada lot dah hui hui hari sini aja la fuh lot le pit la le kub ni pelit le tol le mula dah haku ge le lu hui tu ba lau de man balan lau de hui tu balan lau de awak Cula, cula lele kira dia we, dia dah le nitara tani, nitara tani lah dia pakai teh lah dah dah, pakai teh lah dah dah lah, awe teh agak caci ni, the covid co, nanti teh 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 lah, kuah teh wil lah, kuah hidup dah tak pelajar fuman he de, lejuk nanti agak caci ni jauh dah kau de. Lawat tui tak rock dan, tui tak rock dan la out of volume, tapi je full dan la out of volume la dah sah, ada sah. Tadi tinggal cuba je temu kopi kaki lo, tapi sah jangan hui de, kena hui de lo la tak jauh de, tak jauh de, ini de tak jauh de je ko out of sah kai de, out of itu pun ni le, pun ni le lo. Lalu kuat, ini fuh jalan orang nanti ni lah, dia dah jauh kedai ni dia, kehebah ya sahaja kah, mula kuat lah fuh lah pura, fuh lah ada dah jadi lebih berubah kita, ni kan bodoh ni, cakap lah ni dah ni lah dah, fuh dah, dah jauh kedai dah, mana fuh lah nak kedai dah.